Okay, let's start. Nah, tadi cikgu dah ajar kepada anda, pihak yang menganggotai jawatan kuasa kerja, cikgu dah berita berapa wakil dia daripada tiga pihak. Correct or not, sayang? Listen, kalau dia tanya toko, then you give nama. Kalau dia kata wakil, you katakan wakil UMNO, wakil Raja-Raja Melayu, wakil British. Can understand? Kalau dia kata toko, kita tulis nama. Okay, toko dia siapa cikgu kata? Kita ada Dato' On, Jaafar, Haji Megat, Yunus. Kemudian wakil Raja-Raja Melayu, kita ada Dato' Hamzah Abdullah, Menteri Besar Selangor, Dato' Nik Ahmad Kamil, Menteri Besar Kelantan. Boleh faham kiddos? Can understand? Okay, excellent. Now, senaraikan. Okay, tadi cikgu kata, bila mereka buat, okay, listen kiddos. Okay, tadi cikgu kata, British telah berjumpa dengan siapa? Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Correct or not? So, mereka meminta agar diadakan satu mesyuarat rasmi. Mesyuarat rasmi inilah dikenali sebagai jawatan kuasa kerja. Dalam mesyuarat ini, Raja-Raja Melayu dan UMNO telah memberikan 5 cadangan. Cadangan inilah akan menjadi perjanjian dalam Persekutuan Tanah Melayu. Boleh faham? So, cadangan yang pertama, menyatukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran dan dua negeri selat kecuali Singapura, memulihkan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum yang lain, menubuhkan Dewan Perundangan Negeri bagi setiap negeri dan mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. So, cikgu ulang balik. Senaraikan cadangan yang telah dicadangkan oleh UMNO, Raja-Raja Melayu dan juga perbincangan dengan British. Satu, mereka nak buat apa sayang? Menyatukan semua negeri kecuali Singapura, memulihkan kedudukan kedaulatan Raja-Raja, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum yang lain, menubuhkan Dewan Perundangan Negeri di setiap negeri dan mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Nah, namun mesyuarat ini telah ditentang oleh siapa? Golongan radikal dan juga bukan Melayu. Nah, mengapakah jawatan kuasa kerja ditentang oleh golongan radikal dan bukan Melayu? Nah, satu, golongan radikal membidas kerajaan British kerana menjalankan perundingan secara tertutup dengan UMNO. PKMM telah diketepikan daripada jawatan kuasa tersebut. Bukan Melayu menganggap British tidak demokratik dan bersifat perkauman. Can understand? And then, tidak ada wakil daripada bukan Melayu and mereka menganggap British tunduk kepada tuntutan UMNO. Sebab itulah dia ditentang. Satu, mereka mengatakan mereka mengadakan rundingan apa sayang? Rundingan tertutup. PKMM, Pertubuhan Kebangsaan Melayu Melaya telah diketepikan. Bukan Melayu menganggap British tidak demokratik dan juga perkauman. Tiada wakil dalam bukan Melayu and British menganggap mereka menganggap British tunduk kepada tuntutan kita punya bukan Melayu. Boleh faham? Can understand? Now, mengapa British bersetuju menubuhkan Persekutuan Tanah Melayu? So, dia ada 3 sebab. Satu, Raja-Raja Melayu, kedua kita ada orang Melayu dan juga British. Nah, orang Melayu mereka lakukan apa sayang? Penentangan terhadap Malayan Union. Mereka tidak mahu Malayan Union. Penentangan mereka telah dilihat oleh siapa? LD Gammons dan juga David Rees William. And semasa listen, why British tubuhkan persekutuan dia 3? Satu adalah orang Melayu, satu adalah Raja-Raja Melayu, lagi satu adalah British. Nah, penentangan orang Melayu secara besar-besaran. Mereka ada demonstrasi, mereka ada melalui akhbar, correct or not? And keadaan ini telah dilihat dengan sendiri oleh wakil British iaitu LD Gammon dan juga David Rees William. And mereka telah menghantar laporan ke London menyatakan bahawa keadaan di Tanah Melayu akan menjadi huru-hara sekiranya Malayan Union tidak dibatalkan. Can understand? Okay, kemudian mesyuarat dengan Raja-Raja Melayu. Tadi cikgu katakan yang ini. Remember this one, I told you. Mereka mengadakan mesyuarat dengan Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Correct or not? Dalam mesyuarat di Raja-Raja Melayu dengan di Kuala Kangsar,
Raja-Raja Melayu telah memberikan 5 things. Satu, dia kata dia menolak sama sekali Malayan Union. Dia mahukan perjanjian yang baru menggantikan Malayan Union. Dia nak jawatan governor diganti dengan Pesuruhjaya Tinggi British. Mengembalikan kedudukan ataupun nama Melayu dalam perjanjian. So ini adalah cadangan siapa? Raja-Raja Melayu. So Raja-Raja Melayu mahukan persekutuan, mereka tak mahu Malayan Union. Mereka mahu perjanjian yang baru menggantikan kita punya Malayan Union. And mereka juga tak mahu governor apa? Jawatan governor, mahukan jabatan baru iaitu apa? Pesuruhjaya Tinggi British. And mereka mahu nama negeri-negeri Melayu dikembalikan. Can understand? That is cadangan oleh siapa? Raja-Raja Melayu. Nah, British pula. British, mereka mahukan persekutuan kerana persekutuan boleh melicinkan pentadbiran. Boleh membawa kepada keamanan. Dengan ini mereka boleh melabur pelaburan. Can understand? Persekutuan ini dapat melicinkan pentadbiran, menstabilkan politik, menjaga keamanan. Kalau dia boleh jaga keamanan, dia boleh membawa masuk lebih banyak pelabur. Boleh faham? And mereka juga telah menjalankan dekolonisasi. What is dekolonisasi? Dasar membebaskan tanah jajahan. Boleh faham, kiddos? At least two you dapat pun cukup. Cikgu ulang. Can? Okay, why raja-raja orang Melayu? Mereka menunjukkan penentangan secara besar-besaran. Penentangan mereka dilihat oleh siapa? L.D. Garman dan David Rees William. And mereka telah menghantar surat kepada Parlimen di Britain. Mengatakan kalau ini dah tak ditukar, what will happen? Tanah Melayu akan huru-hara. Kemudian dalam mesyuarat dengan Raja-Raja Melayu di Kuala Kangsar, apa dikata? Raja-Raja Melayu menolak sama sekali Malayan Union. Mereka mahukan perjanjian yang baru. Mereka tak mahu jabatan governor. Mereka mahu perkataan negeri-negeri Melayu dikembalikan. Can understand? And British, cara British apa cikgu cakap sayang? Yes, mereka mahu satu persekutuan. Persekutuan boleh mewujudkan apa? Melicinkan pentadbiran, menstabilkan politik. Bila stabilkan politik, keamanan negara boleh laku. Keamanan negara, pelaburan akan masuk. And pada masa yang sama, British juga menjalankan apa? Dekolonisasi, membebaskan tanah jajahan. Boleh faham sayang? So ini adalah 3 sebab kenapa mereka bersetuju. Nah, kemudian pentadbiran. Bagaimana pentadbiran? So pentadbiran ini pun kita bahagikan kepada 3 dari aspek pentadbiran, ciri-ciri dia, Raja-Raja Melayu dan juga kerakyatan Jus Soli. Nah, dari segi pentadbiran. Okay, listen. Now, pentadbiran dia lebih kurang sama dengan Malayan Union. Nah, Malayan Union dia adalah kesatuan 9 buah negeri dan 2 negeri selat. Correct or not? Persekutuan adalah gabungan 9 buah negeri dan 2 negeri selat. Sama. Can understand? Malayan Union diketuai oleh siapa? Governor. Persekutuan Tanah Melayu diketuai oleh siapa? Pesuruhjaya Tinggi British. Malayan Union, governor dibantu oleh Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan. Persekutuan Tanah Melayu, Pesuruhjaya Tinggi dibantu oleh Majlis Mesyuarat Persekutuan, Majlis Mesyuarat Perundangan Persekutuan. Can understand? Similarity. Okay? Yang ini, kerakyatan terbuka kepada semua yang lahir. Malayan Union, kerakyatan kepada semua yang lahir di Tanah Melayu. Persekutuan Tanah Melayu, kerakyatan hanya kepada rakyat raja dan rakyat British. Boleh faham? So you try to, because Malayan Union and Persekutuan Tanah Melayu, it's like similarity. Takut dah. Can you understand? You depan saya, dia sudah takut dengan saya. My suara macam ni lah, apa nak buat? Orang tahu, orang yang tahu saya, dia orang tahu. Suara saya ni tak boleh tutup. Mulut saya ni sangat celupa. Saya selalu marah orang. Apa saya nak buat? Ini sudah. I'm an old book. You can't change me. Another 1 year, I already 50 years old lady. So you don't try to come and teach me hip hop lah, this one lah. Sorry, I cannot. I follow my way. Yes, sayang. What is that? You still look very young. Oh, thank you, my dear. I love that. Hey, another 1 year. I just celebrated my birthday, 19 December.
Thank you. 49 years old lady. All right. So can understand, the only thing is I always smile. Why I smile? I always with young children. I don't have friends. My friends are all my younger generation. I don't like all orang tua. Nanti saya jadi tua lah. I do have lah some. I'm very, very, I love my children. I don't have kids. Cikgu tak ada anak, you can ask. I got my few students here. Saya tak ada anak. Anak saya adalah my pelajar. And I do, I dah lama mengajar. And all my children will always, when they go abroad, masa cuti, they'll come back. Even today after this, I got appointment nak jumpa seorang kat bangsa. One of my student who actually doing very well. So she saw my post and FB. She said, "Teacher, I'm coming to BSc and we are going out for lunch. So after this, I'm going for lunch." So that's my life. Okay, now see here, sayang. Persekutuan Tanah Melayu dianggap sebagai kemenangan. Shh, guys, we go back here. Story time sudah habis. Now, Persekutuan Tanah Melayu dikatakan sebagai kemenangan kepada orang Melayu. Kenapa? Kerana kejayaan orang Melayu berunding dengan pihak British. This is the first time ever. Betul kan? Dulu ada tak British duduk berbincang? Tak ada. So, inilah kejayaan yang besar. Nombor dua, tuntutan orang Melayu diberi perhatian. Taraf negeri naungan telah dipulihkan. Dulu adalah tanah jajahan mahkota. Now menjadi tanah negeri naungan. And mengembalikan kedudukan raja-raja Melayu kerana menggunakan konsep raja berperlembagaan. Dulu raja hanya berkuasa untuk apa? Adat dan agama Islam. Correct or not? Now, bila raja berperlembagaan diperkenalkan, even each state, di semua negeri, raja boleh mengesahkan undang-undang. Boleh faham? This is the first time ever they give the power to the Raja-Raja Melayu untuk mengesahkan undang-undang yang diluluskan oleh Dewan atau Majlis Mesyuarat Negeri. So, ini menunjukkan raja dapat kuasa balik. Can you understand, sayang? And then, kedudukan istimewa orang Melayu telah dipelihara. Okay. Now, apakah kesan pembentukan Persekutuan Tanah Melayu? Simple. Mengembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu, iaitu wujudnya Majlis Raja-Raja yang dipengerusikan oleh Raja-Raja Melayu. Betul kan? Anda belajar bab mana? Bab 3, tingkatan 5. Kita dah Majlis Raja-Raja. Correct or not? Majlis Raja-Raja ini dahulu, kita belajar Durbar 1897 and then 1826 dan sebagainya. British masih there. Can understand? Tetapi, in the year of 1948, Majlis Raja-Raja diwujudkan. And 1948 ini, after this, British tak boleh masuk. Yang adanya hanyalah 9 Raja-Raja Melayu and seorang pemegang moho. Until today. Raja-Raja Melayu punya ni, mereka tak boleh masuk dalam. So, ini menunjukkan apa? Mengembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu and diwujudkan Majlis Raja-Raja dengan peranan yang lebih jelas, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu, membuka ruangan kepada kewarganegaraan kepada bukan Melayu and mewujudkan kerjasama. And also, tulis lagi satu saya, perintis ke arah kemerdekaan. Okay, now. Perintis ke arah kemerdekaan. Now, peristiwa yang membawa kepada pengisiran darurat. Nah, kenapa darurat dilancarkan? Nah, darurat, what is darurat? Curfew. Okay, curfew dilancarkan. The first curfew was 1948. Kenapa dilancarkan? Ancaman komunis. So, jelaskan peristiwa yang membawa kepada pengisiaran darurat. PKM melancarkan perjuangan bersenjata untuk membentuk kerajaan Republik Komunis. And keadaan ini telah mengancam keselamatan rakyat dan melumpuhkan ekonomi negara. And PKM juga bertindak membunuh 3 orang pengurus ladang di Sungai Siput, Perak. So, keadaan inilah menyebabkan Sir Edward Jenn mengisytiharkan darurat. Okay. Nah, bermula daripada Perak pada 16, because pembunuhan berlaku pada 16, ya. So, 17, Johor and Perak diisytiharkan and 18, seluruh tanah Melayu diisytiharkan darurat. Nah, huraikan tindakan atau ancaman yang dilakukan oleh komunis. Satu, mereka melumpuhkan ekonomi, mereka menyerang lombong getah dan lombong biji timah dan ladang getah, merosakkan infrastruktur pengangkutan perhubungan, merosakkan landasan kereta api, mengancam keselamatan rakyat
and juga mengancam pasukan keselamatan. Now, terangkan usaha atau langkah untuk menangani ancaman komunis. Satu, kita ada penguatkuasaan undang-undang darurat. Hukuman berat kepada yang membantu senjata komunis. Ketatkan undang-undang senjata api. Sesiapa yang membawa senjata api akan dihukum bunuh. Okay. Dia ada hukuman berat kepada yang membantu komunis. Undang-undang senjata api, kalau bawa senjata api anda boleh dibunuh. Menggeledah rumah, memagar kawasan dan mengadakan apa? Perintah berkurung. Nah, kemudian mereka juga telah memperkasakan pasukan keselamatan. Pasukan keselamatan kita ada polis, betul kan? Polis ni kita ada apa? Special Constables, betul kan? Special Constable ini terdiri daripada orang Cina. Mereka akan menyamar sebagai komunis. And mereka akan memasuki sarang-sarang komunis, betul kan? Kemudian kita ada siapa? After Special Constable ni? Senoi Perak. Nah, Senoi Perak adalah orang-orang asli yang menjadi orang yang penting because mereka tahu selok-belok hutan. Apart from that, what else kita ada saya? Home Guard, kita ada itu adalah pasukan suka rela. Kemudian kita ada polis wanita, kita ada polis hutan. Correct or not? And then kita juga ada pasukan tentera. Pasukan tentera kita ada siapa sayang? Kita ada askar Melayu, kita ada Commonwealth dan juga Sarawak Rangers. Can understand? Okay. Now, kemudian mereka memperkenalkan rancangan BRICS. Nah, rancangan BRICS ini adalah kampung baru. Ada juga tawaran pengampunan. Now, what is perang saraf? Apa itu perang saraf? Apa saya? Yes, arts and minds. That is, mereka memerangi ataupun mendapatkan perhatian daripada rakyat. So, what they do, sayang? Mereka try to persuade the people, correct. How they do? Mereka mengadakan lawatan. Can understand? Mereka juga, what they do apart from that? Perang saraf, kawasan hitam, putih. Melonggarkan syarat kewarga negaraan. Pilihan raya 1955. Ini semua adalah di bawah perang saraf. Semua baru-baru. Saya pun tengok muka-muka semua macam tak pernah jumpa saja. Cungkil orang punya mata keluar. Apa orang belajar? Oh, last year orang tak belajar. Tak belajar langsung. Tak payah cakap. I know. But this one month tolong belajar. Boleh ya? So, balik. So, perang Sarawak, what I told you all, sayang. Go back and see this one. Kawasan hitam, putih. Then kita ada pilihan raya. Then kita ada melonggarkan syarat kewarga negaraan. Can understand? Lagi kita ada apa? Hadiah, correct. Tawaran, hadiah. Very good. Apa tu? Lawatan oleh jerat, Templar dan juga isterinya. Can understand? Ini semualah perang saraf. Nah, huraikan kesan darurat terhadap sosioekonomi penduduk tempatan, kos perbelanjaan meningkat, penderitaan dan kesengsaraan rakyat, pekebun dan juga pelumbung tidak dapat kerja, menjejaskan kegiatan ekonomi, harga makanan melambung tinggi, pengeluaran padi berkurangan dan makanan berkurangan, terpaksalah mereka lakukan catuan makanan dan juga merenggangkan hubungan kaum. Nah, huraikan kesan darurat dari aspek politik. Kesan darurat dari aspek politik, pertama, meningkatkan jumlah. Correct or not? Jumlah kewarganya 1.2 juta orang Cina. And then 180,000 orang India mendapat kewarga negaraan. And then ada penubuhan MCA. What is MCA sayang? Malaysian Chinese Association. And why Malaysian Chinese Association ditubuhkan? Very good. Ingin menunjukkan bukan semua Cina adalah komunis. Di bawah siapa? Siapa pemimpin? Tun Tan Cheng Lock. Okey, kemudian darurat juga memberi ikhtiar untuk mendapatkan atau mempercepatkan kemerdekaan. Boleh faham, Kido? Ken. What's your name, sayang? Akila. Dari sekolah mana? Aminuddin Baki. Ada sesiapa daripada Hartamas angkat tangan? Mana daripada VI angkat tangan? VI ada? Haa.
St. John's ada. St. John's, okay. Kak area ni, PJ. What school sayang? Oh, Bukit Bintang kat sini. Okay. Sekolah lain, okay, cikgu jumpa tadi Maluri. And we got friend from Johor. I love you all, you come all the way, I pity you all. Okay, alright. Shh. Yes, sayang. Okay, now. Rundingan balik. Tutup mulut. Zip your mouth, zip. Satu minit saya cakap, you orang ambil peluang. Correct or not? Hantu punya budak semua. Okay, what is rundingan baling, sayang? Rundingan baling adalah untuk menamatkan ancaman komunis. Nah, apa yang berlaku? Nah, tengok sini. Nah, semasa kita punya pilihan raya, nah, pilihan raya pertama, when is our first federal election? Very good. Love you. Sekolah mana, sayang? VI, okay. Now, kita punya rundingan pertama, pilihan raya pertama 1955. Nah, semasa nak diadakan pilihan raya, Tengku Abdul Rahman akan berjanji and beliau akan memberi mandat. Kalau beliau diberi mandat menjadi ketua menteri, beliau akan berunding untuk menamatkan darurat. Nah, mendengar akan kata-kata Tengku Abdul Rahman, Chin Peng sendiri akan menulis surat meminta diadakan rundingan. Rundingan itulah dikenali sebagai rundingan baling. Boleh faham rundingan baling? Now, siapakah wakil Persekutuan Tanah Melayu dalam rundingan baling? Kita ada wakil Tengku Abdul Rahman dan juga Tun Tan Check, Lok, kemudian kita ada David Marshall. Nah, wakil PKM kita ada siapa sayang? Chin Peng dan juga Rashid Maidin Chiantin. Ini ialah wakil-wakil dia. Nah, apakah perkara yang dibincangkan? Nah, Tengku Abdul Rahman meminta PKM dibubarkan, serahkan senjata dan juga menyerah diri. Nah, Chin Peng bersetuju untuk apa sayang? Menyerahkan senjata dan menyerah diri sekiranya PKM diiktiraf sebagai parti yang sah. So, apa yang dikatakan Tengku Abdul Rahman kata, PKM, you bubarkan, you serah diri, letakkan senjata. Chin Peng kata, I will do that if you jadikan PKM sebagai parti yang sah. Tulis tepi, namun rundingan gagal. Namun rundingan gagal. Okey. Nah, rundingan baling gagal kerana Tengku Abdul Rahman enggan mengiktiraf PKM sebagai parti yang sah. So, pada pendapat anda, mengapakah keputusan beliau dianggap sebagai suatu tindakan yang bijak? Nah, Tengku Abdul Rahman kata tak boleh. Correct or not? So, kita katakan kata-kata yang dikeluarkan oleh Tengku Abdul Rahman adalah satu tindakan yang bijak. Why? Because Tengku Abdul Rahman merasakan ideologi komunis tidak sesuai dengan rakyat yang berbilang kaum di negara kita. Sekiranya PKM diiktiraf sebagai parti yang sah, sudah pasti akan mengancam keharmonian rakyat dan juga negara. Nah, apart from that, ia juga bertentangan dengan nilai-nilai murni rakyat negara yang mengamalkan sikap musyawarah, toleransi dan permuafakatan. Nah, bab 7. Mengapakah? What is CLC? Nama lain dia lah tuliskan dalam bahasa Melayu. Jawatan Community Liaison Committee. Communities Liaison Committee. Atau Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Okay, now dengar. I do a small story, then you all can understand better. Okay, now pada masa-masa ini, we are talking about 1948 and everything. Now you see, dulu after World War II, British kembali, British sudah berjanji dia akan melepaskan tanah jajahan. Correct or not? So, dengan itu, Dato' Ong Jaffar, pada masa ini Tengku Abdul Rahman belum lagi ya. Dato' Ong Jaffar pergi beritahu kepada British, please lah give us independence. Tetapi ada tak British nak tinggalkan? Tak ada. For British, tanah Melayu sangat penting. So, apa yang dia buat adalah dia telah mensyaratkan. Dia kata, I can give you independence anytime, but show me your perpaduan. I want Chinese, Indian, Malay come together and ask me independence. I give you independence. That was the syarat because untuk mengelirukan rakyat. Tapi ini diambil iktibar oleh Dato' Ong Jaffar untuk menyatu padukan rakyat. Selaras dengan itulah kita ada penubuhan Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Nah, jawatan kuasa ini adalah satu platform untuk
perbincangan antara rakyat. Sebelum ini, Malay, Chinese, Indian or bangsa lain tak pernah duduk semeja dan berbincang. Can you understand? They never sit together and discuss any of their problem. Now, penubuhan CLC memberi tapak yang asas so that they can sit together and try to settle the problem and also mencari penyelesaian. Boleh faham? Can understand? So what is CLC? Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Apa peranan dia? So cikgu dah ceritakan, dia ingin mengkaji hubungan kaum secara mendalam, membetulkan keadaan politik, ekonomi dan sosial, mewujudkan keadaan harmonis antara masyarakat. Can understand? Tiga matlamat. Mengkaji hubungan kaum secara mendalam, membetulkan keadaan politik, ekonomi dan sosial supaya wujud pembahagian yang adil, mewujudkan keadaan harmoni. Nah, siapakah wakil? Dato' On Jaafar, Abdul Wahab Abdul Aziz, Muhammad Saleh Hakim, China Tan Cheng Lock, Lee Tian Keng, Sisi Tan, Ong Yong Yong Lin. And India kita ada LR Ishwar. Now, apakah lima isu? Isu yang pertama adalah isu politik. Nombor dua, kedudukan istimewa orang Melayu. Okay, kedudukan istimewa orang Melayu. Nombor tiga, kedudukan ekonomi orang Melayu. Nombor empat, kewarganegaraan. Nombor lima, isu pendidikan. Boleh faham sayang? Kita ada lima isu. Isu yang pertama, politik. Itu persediaan ke arah kemerdekaan. Nombor dua, kedudukan istimewa orang Melayu because orang Melayu meminta agar mereka dijadikan sebagai rakyat asal. Mereka diberikan because mereka adalah rakyat tunggal yang menunjukkan taat setia. Can you understand? And pada masa yang sama, orang Melayu ini tidak diberikan. Apa sayang? Cikgu, yang raja-raja boleh? Yes, yes, boleh. Boleh masuk dalam Jus Soli. There's a question here, tanya. Rakyat, raja dan British ini boleh masuk dalam kerayatan Jus Soli juga? Yes. Kerayatan Jus Soli ini hanya terbuka kepada rakyat raja dan rakyat British juga. Alright? Okay, can understand kiddos? Berapa isu? Five isu. Very good. Okay. Nah, bagaimanakah isu ini ditangani oleh CLC? Mampu mewujudkan. Isu yang ditangani oleh CLC mampu mewujudkan perpaduan kaum. Satu, isu pertama adalah isu apa sayang? Politik. Isu politik diadakan pilihan raya sebagai persediaan ke arah berkerajaan sendiri. So ini telah mewujudkan kerja sama. Isu yang kedua adalah kedudukan orang Melayu. So orang bukan Melayu mengakui kedudukan istimewa orang Melayu, namun kepentingan kaum lain juga telah diiktiraf. Nah, nombor tiga, kedudukan apa? Kedudukan ekonomi orang Melayu. Okay, orang Melayu because why? Chinese ada apa sayang? Perlumbungan. Indians are still working under ladang getah. Correct not? Malays, they don't have apa-apa. Mereka hanya kekal dalam petani traditional. Correct not? So dengan itu, what happened adalah there was win-win situation. The Chinese and Indian willing to help untuk memberi bantuan ekonomi untuk membantu orang Melayu. In return, orang Melayu berjanji akan memberikan kewarganegaraan. Can understand? So that is bantuan ekonomi dan pendidikan kepada orang Melayu melalui penubuhan RIDA. What is RIDA? Rural Industrial Development Authority. Today nama RIDA adalah apa? MARA. Boleh faham? Okay, so RIDA adalah untuk memberi bantuan ekonomi dan pendidikan kepada orang Melayu dan isu kewarganegaraan. Isu kewarganegaraan, syarat kewarganegaraan dilonggarkan agar bukan Melayu dapat melahirkan taat setia. And pendidikan yang seragam juga diterima kepada semua kaum untuk memupuk perpaduan. Nah, jelaskan kepentingan mengamalkan sikap toleransi antara kaum, mewujudkan permuafakatan keharmonian rakyat, mengelakkan perselisihan faham dan huru-hara, menjamin keamanan, kestabilan politik demi kemajuan negara. Nah, apa itu sistem ahli? Sistem ahli adalah sistem melatih penduduk tempatan untuk menarajui pentadbiran tanah Melayu. Beberapa anggota MPP diberi tanggungjawab terhadap jabatan dan agensi kerajaan dilaksanakan daripada April 1951 hingga Jun 1955. Nah, siapakah tokoh? Dato' On Jaafar, EEC Turai Singam, Lee Tian Keng.
Now, nyatakan tujuan. Kenapa? Untuk melatih penduduk tempatan mentadbir negara. And also latihan, apa sayang? Berkerajaan. Berkerajaan sendiri. So, melatih penduduk tempatan mentadbir negara dan juga latih untuk berkerajaan sendiri. Nah, mengapakah British bersetuju melaksanakan sistem ini? Kerana mereka melaksanakan dasar dekolonisasi yang disarankan oleh PBB memberi tempoh peralihan pentadbiran menjelang kemerdekaan. Nah, apa dia ciri-ciri sistem ahli? Ciri yang pertama adalah dia merupakan apa? Kabinet bayangan. Terdiri daripada pegawai tadbir atau mereka dilantik oleh siapa? Pesuruh Jaya Tinggi British dengan diperkenan oleh Majlis Raja-Raja. Kesemuan mereka di bawah siapa? Di bawah Pesuruh Jaya Tinggi British. Ahli bertaraf menteri. Mereka menjaga satu atau beberapa portfolio yang mengandungi beberapa jabatan. Boleh faham? Kan. Okey, sejauh manakah kejayaan dicapai oleh sistem ahli membentuk negara bangsa sehingga kini? Ia menjadi tapak asas untuk melatih penduduk tempatan berkerajaan sendiri, memberi pendedahan kepada pemimpin untuk menerajui negara, memulakan proses perpaduan rakyat berbilang kaum. Kerana sistem ini terdiri daripada tiga kaum utama iaitu Melayu, Cina, India dan juga Melayu, Cina dan India, mewujudkan sikap toleransi dan saling hormat menghormati. Nah, jelaskan kepentingan pilihan raya. Kenapa kita perlu ada pilihan raya? Pilihan raya merupakan asas sistem demokrasi. Rakyat bebas untuk memilih pemimpin untuk membentuk kerajaan. Dan pilihan raya juga membolehkan pemimpin yang berwibawa dekat dilantik. Dan mereka boleh buat apa? Mengorak dasar-dasar untuk kebajikan negara. Dan juga pilihan raya juga dapat mengelakkan pemusatan kuasa. Pemusatan kuasa artinya apa sayang? Kuasa diambil oleh satu pihak sahaja dan mengelakkan pemerintahan secara diktatur. Rakyat juga terlibat dalam pemerintahan wujud perkongsian kuasa di mana sistem kabinet dilaksanakan. Yang nyatakan syarat untuk menjadi pengundi. Nah, syarat untuk menjadi pengguni terdiri daripada siapa sayang? Warga negara Persekutuan Tanah Melayu, anda berumur berapa tahun? 21 tahun ke atas. Kalau calon, also warga negara berumur 21 tahun ke atas, berpengetahuan dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Nah, apakah manifesto pilihan raya? Ini adalah manifesto Tengku Abdul Rahman. Beliau kata apa? Apa beliau kata? Mencapai kemerdekaan dalam masa 4 tahun, mewajibkan pendidikan kepada semua, menjadikan perkhidmatan awam bercorak tempatan, menjaga hak asasi manusia, melindungi hak raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Okey, nyatakan proses pilihan raya 1955. Ingat lagi proses? Tak ingat? Pertama kita ada penentuan sempadan. Berapa sempadan? 52. Then kita ada rang undang-undang pilihan raya diperkenalkan. Can understand? Then kita ada pendaftaran siapa? Pengundi. Pendaftaran pengundi. Kemudian kita ada pendaftaran calon. Can understand? Kemudian kita ada kempen pilihan raya. Then kita ada hari mengundi. Kemudian kita ada kiraan undi. Kemudian kita ada final one adalah keputusan pilihan raya. Okey, pengampunan. Okey, pengampunan lain sayang, hadiah, tawaran hadiah boleh. Tawaran pengampunan is different. Okey, tawaran pengampunan is before that. Okey, boleh faham? Kido, siapa secegu tak tahu? Alright. Okey, can you all understand? So, pertama kita ada apa? Penentuan sempadan. How many sempadan? 52, kemudian rang undang-undang untuk membolehkan pilihan raya dijalankan dan kita ada pendaftaran apa? Pengundi. Dan kita ada pendaftaran calon. Okey, after that kita ada
Kempen pilihan raya. Berapa hari sayang? Yes, kempen pilihan raya 45 days. And kita ada hari mengundi. Pada hari itu kita ada kiraan undi. And finally kita ada keputusan pilihan raya. Nah, jelaskan kepentingan pembentukan kabinet pertama. Nah, kenapa kabinet pertama? After pilihan raya pertama, kita ada kabinet. Kita bentuk kabinet kita, correct or not? Nah, kabinet kita ini, why important? Because there are four important things. Satu, mereka membincangkan. Okay, kepentingan pembentukan kabinet adalah one, beda-beda. Okay. Persediaan ke arah ke berkerajaan sendiri, Tengku Abdul Rahman sebagai Ketua Menteri memastikan pentadbiran berjalan dengan rancak, mengurangkan pegawai British dalam pentadbiran dan menjadikan perkhidmatan awam bercorak tempatan. Menteri Kabinet merupakan pemimpin yang berwibawa untuk membangunkan negara menerusi jawatan yang telah diamanahkan. Okay, apart from that, saya nak anda tuliskan okay, kepentingan Kabinet pertama. Satu, membincangkan isu kewangan, kepentingan pegawai tempatan dalam perkhidmatan awam isu pertahanan dan hubungan luar, mengurangkan kuasa British, menghapuskan kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi British and meneruskan sistem Westminster. So kepentingan yang berikutnya adalah pembentukan. Satu, membincangkan apa sayang? Isu berkaitan dengan kewangan, kepentingan perkhidmatan awam, pegawai tempatan dalam perkhidmatan awam, pertahanan dan juga hubungan luar. Mereka juga ingin mengurangkan apa? Mengurangkan kuasa pegawai, kuasa British dalam pentadbiran, menghapuskan kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi British and meneruskan sistem Westminster. Boleh faham? Can understand? Okay. Nah, bab 9, pembentukan Persekutuan Tanah Melayu. Nah, apakah tujuan rombongan merdeka ke London? Menuntut kemerdekaan daripada British, membincangkan hal keselamatan hubungan British Tanah Melayu dan perlembagaan kepada Tanah Melayu yang merdeka. Dua wakil persekutuan ini, kita ada wakil Parti Perikatan, wakil Raja-Raja Melayu. Parti Perikatan kita ada Tengku Abdul Rahman dan Datuk Abdul Razak Hussein, wakil Raja Datuk Nik Ahmad Kamil. Nah, dua hasil yang ditetapkan, satu tarikh kemerdekaan 31 Ogos dan membentuk Suruhanjaya Perlembagaan bagi menggubal perlembagaan negara. Nah, inti parti. Apa inti parti sayang? Syarat agama Islam, bahasa Melayu, lagi ke sistem raja berperlembagaan dan juga demokrasi berparlimen, correct or not? Kewarganegaraan, ada berapa ni? Ada tiga bentuk kewarganegaraan. Kuat kuasa undang-undang, lagi pendaftaran dan juga naturalisasi. Can understand? And menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum yang lain. Okay, itu dia isu-isu dia. Can understand? Boleh faham? And ketua kerajaan siapa? Yang dipertuan Agong sebagai ketua negara and Perdana Menteri sebagai ketua kerajaan. So yang di-Pertuan Agong dan juga Perdana Menteri. Yang di-Pertuan Agong, ketua negara, ketua kerajaan adalah Perdana Menteri. Nah, apakah yang dimaksudkan dengan kemerdekaan? Kemerdekaan adalah penjajahan daripada cengkaman kuasa negara berdaulat bebas menentukan hala tuju sendiri. Nah, apakah kepentingan mempertahankan kemerdekaan? Dapat mentadbir negara mengikut acuan sendiri,
pengiktirafan sebagai negara yang berdaulat di peringkat antara bangsa, rakyat dapat kebebasan dalam menjalani kehidupan, memberikan hak kepada rakyat menentukan hala tuju negara dan bebas daripada cengkaman penjajah. Now, ada dua jenis jawatan kuasa yang kita belajar. Satu adalah jawatan kuasa persediaan fizikal atau prasarana fizikal dan dia menonjolkan identiti negara. Identiti negara apa dia buat? Dia bina apa? Istana, ada stadium, ada juga kita punya bendera, ada lagu, ada jatah negara. Lagu satu, satu, dua, tiga, empat, lima. Lagi satu, bunga kita. Okay, ini adalah penonjolan identiti. So, penentuan kita punya istana. And then, pembinaan stadium merdeka, pembentukan bendera, ada lagu, ada jatah negara dan penentuan bunga raya sebagai bunga kebangsaan. Now, jawatan kuasa sambutan. Jawatan kuasa sambutan ini adalah untuk memeriahkan suasana hari merdeka. Nah, bangunan dihiasi, correct or not? Dihiasi dengan lampu-lampu yang berwarna-warni. Pakaian khas dikenali sebagai apa? Baju masket. Masket daripada negeri yang mana? Kedah. Gaji dibayar lebih awal satu minggu. Ada kursus khas untuk berapa orang? 300 pegawai selama 3 hari. Boleh faham? Can understand? Itulah jawatan kuasa sambutan. Jawatan kuasa sambutan ini, kita ada jawatan kuasa yang mencantikkan bandar seluruh negeri. Semua bandar-bandar, bangunan-bangunan telah dihiasi dengan lampu yang berwarna-warni. Nah, terangkan detik pengisytiharan kemerdekaan pada 30 Ogos. Nah, 30 Ogos adalah pada malam. Ini adalah pada Kelab Sultan Selangor. Correct or not? Okay, tepat jam 11:58, semua lampu telah ditutup. Tepat jam 12 malam, lampu telah dibuka. So, kita ada laungan merdeka. So, pada masa inilah, what happened? Lagu God Save the Queen and bendera Union Jack diturunkan. Lepas turun, kita ada lagu Negaraku dan juga kita punya bendera dinaikkan. Can understand? And then kita ada apa sayang? Lepas dah naik, kita ada Tengku Abdul Rahman membacakan laungan merdeka. Betul? Can understand? Kemudian beliau telah dikalungkan dengan apa? Dikalungkan dengan rantai emas. Yang tertera perkataan apa? Bapa kemerdekaan. Okay. So ingat, so what happened? Now, go back and read back. Okay, the next morning, 8 pagi, 7:58 semua sudah sampai, pukul 8, Tengku Abdul Rahman. Kemudian kita ada Div terhormat. Dan pada masa ini, wakil Queen, siapa? Duke of Gloucester, correct or not? Telah menyerahkan surat penyerahan kuasa kepada Tengku Abdul Rahman. Tengku Abdul Rahman membacakannya. Kemudian melafazkan apa? Laungan merdeka 7 kali. Dengan tangan terbuka di udara, menandakan negara bebas dan merdeka. Can understand? And letupan, berapa das tembakan meriam? 201 meriam. Das tembakan meriam. 101 sayang. 101 das tembakan meriam menandakan negara kita bebas dan merdeka. Go back and read back. Nah, jelaskan takrifan kemerdekaan. Nah, kedaulatan. Apa itu kedaulatan? Kedaulatan adalah kekuasaan. Okay, I know it's catching up. Give me around 15 minutes, boleh ke? Okay, I go very fast. Okay. Now, kedaulatan adalah kekuasaan tertinggi dan kewibawaan sebuah negara yang bebas dan mempunyai hak untuk melaksanakan pentadbiran. Berapa jenis kedaulatan? 4. Kedaulatan tradisional, kedaulatan moden, kedaulatan undang-undang dan kedaulatan antara bangsa.
Okey, dalam bahasa Yunani dikenali sebagai supernos dan juga superenos. Dalam bahasa Yunani Inggeris, sovereignty. Dalam bahasa Arab, daulah. Dalam bahasa Melayu, daulat. Now, apakah jenis, apakah yang dimaksudkan dengan kedaulatan tradisional? Sistem pemerintahan berkuasa mutlak, raja menguasai segala urusan, wujud sejak tamadun awal lagi, berpaksikan kepada kedaulatan raja. Terletak pada kekuasaan dan kewibawaan raja, kedaulatan diperkukuhkan dengan taat setia rakyat. Apakah itu ciri kedaulatan moden? Dikaitkan dengan kemunculan negara bangsa selepas revolusi keagungan dan England, dikaitkan dengan hak rakyat, kerajaan berperlembagaan yang dikaitkan dengan nasionalisme. Okay, now, selepas Perang Dunia Pertama, persamaan rumpun bangsa dan bahasa digunakan untuk membentuk negara bangsa. Ciri-ciri negara berdaulat. Ciri ini sama dengan ciri-ciri alam Melayu. Because yang ini ada pemerintah, alam Melayu ada apa? Raja. Yang ini ada sempadan, alam Melayu ada apa? Wilayah pengaruh. Yang ini ada perundangan, yang itu ada undang-undang. Yang ini ada rakyat, yang itu pun ada rakyat. Sama. Okey. Nyatakan ciri-ciri pemerintahan negara kita. Bagaimana pemerintahan? Tan Sri, I can see that. Tutup mulut. So, sistem pemerintahan kita adalah sebuah negara apa sayang? Persekutuan. Persekutuan kita mengamalkan negara apa? Sistem berperlembagaan dan juga demokrasi berparlimen. Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara, Perdana Menteri sebagai ketua kerajaan dan dibantu oleh jemaah menteri. Nah, mengapa penetapan sempadan penting kepada sebuah negara? Ia merupakan garis pemisah antara negara dan negeri, diiktiraf oleh masyarakat antarabangsa khasnya PBB, yang memudahkan urusan pemerintahan, pentadbiran, pertahanan dan juga pembangunan ekonomi. Apakah kepentingan mewujudkan negara berdaulat? This is PES. What is PES? Politik, ekonomi, sosial. Mewujudkan keberkesanan pentadbiran, menjamin kemakmuran ekonomi, kesejahteraan sosial dan kecemerlangan hubungan luar. Nah, bagaimana pembentukan perlembagaan persekutuan? What is perlembagaan? Perlembagaan adalah undang-undang tertinggi negara. Nah, undang-undang tertinggi negara kita ni bagaimana kita bentuk sejak 1877? Ini adalah because undang-undang negara kita now we are based on English, England, correct or not? So, 1987, undang-undang pertama telah diperkenalkan semasa kita punya majlis Negeri Perak yang dibentangkan oleh Sultan Muhammad Yusof. Then kita ada 1946, undang-undang di negeri-negeri Selat dibentuk oleh siapa? Majlis Undangan Negeri. Undang-undang di negeri-negeri Melayu Bersekutu dibuat oleh Majlis Persekutuan. Undang-undang di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu oleh Majlis Negeri. This is when the time of Malayan Union. They don't want Malayan Union. So all of them start to form their own undang-undang. Can you understand? And then in the year of 1948, kita ada Perjanjian Persekutuan 1948. 1957, kita ada Persekutuan Tanah Melayu. And Suruhanjaya Reed lah yang membentuk. Remember? What is Suruhanjaya Reed? Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan. Senaraikan 5 perkara rujukan, terma rujukan dalam Perjanjian 1957. Pembentukan Kerajaan Persekutuan yang kukuh, menjamin kedudukan Raja-Raja Melayu, menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum yang lain. Now, Parlimen mengandungi Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. And kita ada kewarganegaraan macam mana sayang? Sama. Okay. Now, perlembagaan ada 2 ciri, satu ciri tradisional, satu ciri modern. Nah, ciri tradisional ada 4. Nah, ingat, ciri tradisional ini sejak Kesultanan Melayu, Melaka. So, kita ada agama, Islam, bahasa, Melayu, kita ada sistem pemerintahan berraja, kemudian kita ada kedudukan istimewa orang Melayu. Yang tambahan dia adalah kepentingan sah kaum yang lain. Nah, ciri moden, this is after merdeka. Kita ada sistem apa? Kerajaan persekutuan, demokrasi berparlimen dan juga raja berperlembagaan. Lagi satu, kita ada kewarganegaraan. Boleh faham? Okay. Now,
Nyatakan kuasa yang di-Pertuan Agong dalam perlembagaan, yang di-Pertuan Agong sebagai pemerintah tertinggi, memberikan kuasa mengampun dan menangguhkan mahkamah. Mana beliau boleh buat? Ini adalah mahkamah apa? Mahkamah syariah dan juga mahkamah tentera. Boleh faham? And beliau juga melantik jawatan utama negara. Nah, mengapa perlembagaan 1963 dipinda? Why undang-undang 1963 dipinda? Kemasukan, 63 sayang. Kemasukan Sabah, Sarawak dan juga Singapura, correct. Penggabungan Persekutuan Tanah Melayu Sabah, Sarawak, Singapura bertujuan untuk menyesuaikan peruntukan negeri baru dalam persekutuan dibuat dengan cara memasukkan klausa baru, struktur Mahkamah Atasan dan juga Mahkamah Tinggi Borneo dan jawatan yang di-Pertua Negeri. Now, pindaan ayah. Pindaan ayah. Apa cikgu buat? Sorry, darling. Thank you. Okay, now, guys, 5 more minutes, give me, can or not? Okay, now, pindaan 1956, kenapa dibuat? 65, untuk memansuhkan semua perkara yang berkaitan dengan Singapura, iaitu immigration, kewangan, hubungan luar dan pertahanan. Now, jelaskan pemerintahan beraja negara kita sejak daripada Kesultanan Melayu Melaka, kita adalah apa? Raja berkuasa mutlak, berkuasa dalam pentadbiran, perundangan dan kehakiman. Kita ada dua undang-undang digunakan. Kita ada apa sayang? Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka diperkukuhkan dengan konsep Islam, raja sebagai ketua agama Islam. Raja dianggap sebagai sumber undang-undang, ketua kerajaan. Nah, bagaimana perubahan berlaku selepas kita mencapai merdeka? Kemerdekaan diperoleh melalui rundingan, pemerintahan beraja diteruskan dengan beberapa pindaan dibuat bersesuaian dengan konsep apa? Demokrasi. Yang di-Pertuan Agong diwujudkan sebagai ketua utama, kedudukan yang di-Pertuan Agong termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Nyatakan tiga institusi beraja yang terdapat di negara kita. Kita ada Majlis Raja-Raja, institusi beraja di negeri-negeri, institusi yang di-Pertuan Agong di peringkat persekutuan. Namakan badan pemerintahan yang terdapat di negara kita. Badan eksekutif, badan kehakiman dan badan perundangan. Nah, apakah fungsi jemaah menteri? Very good. Jemaah menteri sayang. Perdana Menteri dan menteri-menteri, tugas mereka adalah menggubal dasar-dasar kerajaan dan melaksanakan pembangunan. Perdana Menteri mengetuai pemerintahan, mengetuai jemaah, memimpin kerajaan dan menjalankan pentadbiran. Menteri mengetuai kementerian dan melaksanakan dasar. Setiap menteri mesti mempertahankan keputusan yang dibuat oleh jemaah. Menteri yang tak setuju, what happen? Letak jawatan. Nah, apakah anda faham dengan kebebasan asasi? Bebas yang dimiliki oleh manusia, setengah kebebasan diperuntukkan dalam perlembagaan. Kebebasan asasi tidak boleh diambil melainkan perlembagaan membenarkan. What are the kebebasan yang kita ada? Kebebasan diri, beragama, hal berkenaan dengan pendidikan, kebebasan berhimpun, bersuara dan bersatuan. Okay, this one, badan eksekutif. Nah, badan eksekutif kerajaan persekutuan dikenali sebagai kerajaan negeri. Badan eksekutif kerajaan negeri dikenali sebagai majlis mesyuarat persekutuan. Dua yang berbeza. Okay? For the federal, diketuai oleh Perdana Menteri dan Menteri. Seperti Menteri Kewangan, Menteri Pendidikan, Gubal Dasar dan sebagainya. Untuk negeri, kuasa eksekutif terletak kepada Sultan. Kuasa dilaksanakan oleh EXO. And di Sabah, Sarawak, kita ada Kabinet Negeri, pentadbiran oleh Menteri Besar dan Ketua Menteri. Nah, apa itu persekutuan? What is persekutuan? Gabungan beberapa buah negeri membentuk negara bersekutu. Gabungan beberapa buah negeri membentuk negara bersekutu. Terdapat dua bentuk kerajaan, kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Nah, sistem persekutuan memantapkan pentadbiran. Berikan pandangan anda. Kalau kita ada persekutuan, dikata dimantapkan. Dapat mewujudkan pentadbiran yang sistematik. Elakkan berlaku pemusatan kuasa, elakkan pertindihan kuasa. Segala urusan dan kepentingan nasional dipertanggungjawabkan kepada kerajaan pusat.
persekutuan lebih kuat bagi menjamin kestabilan dan kemajuan negara. Nah, apa itu prinsip keluhuran perlembagaan? Undang-undang tertinggi digubal oleh DUN dan juga Parlimen. Mana-mana undang-undang yang tidak boleh bertentangan dengan peruntukan perlembagaan. Dan perlembagaan menjadi rujukan utama. Sekiranya berlaku ketidakselarasan, perlembagaan Malaysia lah digunapakai. Nah, apakah rasional pembentukan Malaysia ada empat? Correct or not? Pecahkan, carikan what is the empat. Nah, langkah dia, kita ada sesi lawatan, JSKM, referendum Singapura, rundingan London, Suruhanjaya Kobol, antara kerajaan. Okay, daripada sini, tolong baca betul-betul JSKM, tolong bacakan Suruhanjaya Kobol dan juga kita punya JAK, tolong baca. Okay. Apakah teras yang utama menjadi perlembagaan agama Islam, bahasa Melayu, pendidikan di bawah kawalan Sabah dan Sarawak dan peruntukan kerusi, Sarawak mendapat 24, 16 Sabah dan 15 Singapura. Kekuasa immigration masih di bawah Sabah dan Sarawak. Now, faktor politik yang membawa kepada pemisahan Singapura and tengok kat sini ancaman kepada Sarawak. Sarawak apa ancaman sayang? Komunis. Apa ancaman di Sabah? Sarawak ni komunis. Ancaman Sabah adalah apa? Pengganas. Pengganas sayang. Okay. Sabah ni kita ada pengganas Sulu. Correct or not? Itu ancaman. So bila mereka... So bagaimana mereka mengatasi ancaman Sarawak ni? Perang Saraf mengadakan perhimpunan awam menyebarkan risalah mengisytiharkan kawasan hitam putih dan tawaran penghampunan dan juga pembinaan infrastruktur. Okay, 13 Mei, everybody tahu kan? Diorang boleh buat. Okay, now. Untuk bab 7... Can you give me sekejap saja, then I'll let you all go. Now, bacakan yang ini. Kenapa pentadbiran British dikatakan memisahkan rakyat? So, dia ada sebab dia A, B, C, D. Tolong bacakan yang ini. Okay, then, okay, this year they give importance to rukun negara. Tolong bacakan. Okay, this year, a lot of states are targeting DPN. What is DPN? Pembangunan negara. Okey, bab 9, tengok soalan 1, faktor matlamat penggubalan dasar. Okey, and then another one very important this year adalah ASEAN. Tolong bacakan tentang ASEAN. Okey, bab 10, deklarasi Langkawi, tolong baca. Because issue contemporary global, correct or not? So Langkawi kena baca. Issue Palestin, bacakan. And also kita ada isu ekonomi. Bagaimana kita menyelesaikan isu ekonomi, bacakan. So yang ini, deklarasi Langkawi, isu Palestin, bagaimana pertubuhan NGOs dan bagaimana kita menyelesaikan isu kita punya pasaran ekonomi. Alright, so I managed to cover, I'm very sorry. I know it's very fast. Hope anda semua faham. I went very fast, I know, but I hope apa yang cikgu ajar kepada anda boleh anda manfaatkan. Okay, it's only a starting point. Can understand? Today you dah dapat roughly, you already got some ideas. Balik rumah, you try to fokuskan topik ini. With God grace, I'm not telling you all A plus, I tak janji, but definitely there will be a good result for y'all. Okay? All the best wishes to y'all. Take care, guys. So I hand over to Mr. Joshua.